Assalamualaikum. Hari ni kita nak clear barang yang kita cat semalam warna hijau. Ni kita dah standby sini semua. Ni kita dah clear Germany Technology 2:1 High Solid UV Clear AV508. Dia nama Star. Ni dia punya color lah. Clear. Ini dia punya harder dia. Germany Technology SS Hardener 500 ml. Tadi kita dah pergi hardware, kita beli tina. Kita tak beli tina 2K lah. Kita beli tina biasa je sebab kita nak buat cuci-cuci sekali. Semalam ada balance sikit. Yang balance tu kita buat cuci lah. Yang ni kita buat cat. Okay, kita servis dulu ni Egan ni, baru kita mengecat clear. Alhamdulillah hari ni ada matahari sikit, bolehlah kita clear. InsyaAllah hari ni siap. Okay, lanjut.
Okey, kita dah clear eh. Ni kita tunggu kering dulu. Lepas tu baru kita lagi satu layer. Ni kita tunggu kering lah. Langit pula dah gelap. Aduh. Dia banyak lagi ni. Okey. Sekarang ni kita sambung check engine bay. Lanjut.